disambut oleh monkey-monkey. Banyak monkey-monkey di sini. Ada monkey bawa anak. Kita hari ni kita akan explore MacRitchie Reservoir Park. Kita baru sampai. Jadi ramai orang. Inilah rupa MacRitchie Reservoir. Ada orang berkayak juga belah sana. So kita hari ni I think kita plan kita pergi ikut sini. Lepas main kayak, so kena angkut sendiri kayak, tak disimpan. Tak boleh angkat situ kan. MacRitchie kita boleh fishing. Ini ada seorang tengah fishing ni. Dan di sana tempat orang main kayak. Oh, dia satu ni nampaknya, tapi cuaca weather forecast 2 PM hujan. Tapi macam dah nak hujan, Dah sampai ke MacRitchie Nature Reserve Trail. So sini okay, kita kena lalu ikut jalan biru sahaja. Tree top masih tutup. Okey. Inilah dia trail termasuk MacRitchie Nature Park. So jalannya boleh jalan. Ya. Apa dia? Wah. Rasa okey, kita lihat Cik Cha berlari mendaki bukit. Nanti penat dah tu. Oh. Okey, ada kawasan terbuka. Jadi, pokok sekarang terbuka. 0.5 kilometer. Macam mana cik? Dah penat? Okey, kita pergi tengok Punus Petai Broadwalk sekejap. Sepatutnya kita lalu ke tepi tadi, tapi takut tak ada link. Tu kan, ni kena naik balik nanti. Lihatlah pokok tinggi-tinggi. Aduh. Kena bukit boleh lah. Kita naik bukit. Ada deh. Saya. Okey, kita tengok. Nampaknya sudah hujan. Hujan rintik. Lihat pokok yang tumbang. Kini panah petir. Wah, sedapnya. Kita mendaki. Wah, ini agak tinggi pendakian. Monyet-monyet. Ada makanan.
Okay, dah sampai milestone 2 km. Allah dah, cik. Cik. Oh, besar kok. Nanti rehat sekejap, minum air. Setelah jalan lebih kurang 2 km. Cik Cam memotong dan terus ke depan. Ada 2.5 kilometer. Ada. Ni baru 1/3 sayang. Wah, cantik laluan ni. Mendamaikan. Pokok merimbun. Ada sedikit cahaya mentari. Bukit pula. Nampak tu. Wah, setelah mendaki kita menuruni pula. Menuruni bukit. Menuruni bukit. Sampai MacRitchie Nature Trail, Bukit Timah, Venus Drive Kapak. Ya. Oh, ni abang dia? Ni? MRT ke? Kan? Okey, laluan baru. Persimpangan. Okey. Ya, 我没有去讲的。 Treetop Walk, Cerutung Tower. What? Inilah dia ditutup hari ni. Kalau tidak kita pergi sini untuk ke treetop. Jadi tutup lagi 500 meter di sini. Sekumpulan beruk sedang berehat. Baby dia. Gas tu ni. Oh, tu nampak garang. Okey, kita dah 5 km taruh perjalanan dan hari mungkin hujan. So tengoklah sana. Tadi kita dah berehat di stesen. Gelap, nampak tu awan. Awan gelap. Tak hujan tapi kita ada 5 km lagi. Bertabahlah. Wih, gelap siang. Ada sungai kecil, jambatan kecil. Ni be aware of possible lightning strike and falling branch due to bad weather. Wah, cool. Kita berjalan di ni, ada sungai-sungai sikit. Ni macam dekat Labrador Park punya ni. Wow, very nice.
Wah, sedap weh jalan macam ni kan. Ni kalau hujan. Di kawasan Paya, melintasi kawasan Paya sebelah kiri. So, kalau tidak ni, kalau tak ada race floor ni, boleh becak lah tempat ni rasanya. Buat payung. Abang, kita lihat abang. Siapa nak terima? Penumpang basah. Nak jet pun nak terima. Dan telah turun. Agak lebat, tapi because kita di bawah pohon-pohon, jadi kita tak ada rasa kena hujan lah. Tapi depan sana nanti bila jalan dah clear, mungkin rasa basah. So terpaksa dah pakai payung. But so kita terpaksa pakai payung di sini. Hui, gerak? Ha? Gegar ke? Terapung lah. Ayah tu. Terasa gegaran. Pokok. Ada juga main golf. Main golf tak pakai payung. Kita dah nampak semula MacRitchie Reservoir, tapi dalam keadaan hujan sekarang ni. So ramai orang berteduh payung. No fishing here. 3,000. Hujan. Hujan lah cik. Sabang cik. Kalau tak hujan lagi cantik tak? Tu ujung, sampai ujung mana? Ni view di sebelah padang golf. Hujan dah, slow dah. Wah, cantiknya air dia. Masuk ke dalam pokok-pokok kembali. Walaupun hujan di luar, tapi di dalam hanya nampak macam rintik-rintik. Nyamannya, sedapnya macam pokok besar. Wow, 7 kilometer, 7 km. Lagi 2 km. Ada tempat berehat, so kita berhenti kat sini sekejap. Kayu ni berhenti minum air. Mana nak duduk mana? Kita menuruni penat dah ni. 7 km dah, minggu depan 6 km. Ni lah 7 km 8. Kita hampir ke persimpangan. Kita akan menelusuri tasik kembali. Kilometer 2.8 kilo. Free top 3.50. Kita lalui ikut Jering boardwalk, maybe another 1 km. Final 1 km.
pemandangan di Cering Boardwalk. Okay, kita break sekejap kat sini atas kerusi ni sambil menikmati pemandangan tasik. Hanya ada lagi lebih kurang 1 kilometer. Letih dah hamba. Inilah pemandangan atas hujan. Air tenang, airnya. Mana Rona? Oh, lah. Baru ada. Okay guys, kita dah hampir sampai ke penghujung. Mungkin lebih kurang 500-300 meter lagi. Selepas hujan cuaca sangat tenang. Di sini kita dapat lihat tasiknya. Oh guys, rupanya bukan lagi 1 kilometer tapi 1.8 kilometer. Lagi 2 kilometer nak sampai ke MacRitchie Reservoir Park. Sebab kita nak ambil bas terbalik. Wah, memang mengharukan. Tengok guys, ada akar Tarzan. Kat atas tu akar Tarzan. Terus ke atas. Kita dari sana tadi golf club, terus MacRitchie Reservoir Park, kita akan melalui Cemperai Boardwalk. Begitu nyaman, tenang. Angin, angin bertiup santai sekali sekala di tengah hari di tepi tasik. Memang titik pokok di sini. Puan Lisa kita minta ambil gambar, so kita layankan aje lah. Okay, 1, 2, 3. Pokok berjuntaian. Depan tu tempat orang main kayak pada ujung tadi. Wow, butterfly, butterfly. Kita tengok pokok danger, low hanging branch. So pokok ni mungkin tombang. Tombang ke memang dia buat macam ni? Oh, dia memang low hanging lah, saya nampak ni. Ada, pokok dia memang tumbuh macam ni. Okay, kita baru melepasi the leaning tree, pokok jambulai. Dia tumbuh melentang menghampiri air, so dia orang letak satu structure untuk tahan. Wah, rehat seterusnya. Penat. Tadi 1 point apa? 1 tu kan? So, sana jauh lagi. Kita rehat dulu sambil menikmati 5 kilometer. Lagi je maksudnya. So lagi 300 kilometer, 250 kilometer lagi. Hah? Sikit lagi, 250 meter. Sikit lagi nak sampai ujung Cemperai. Sikit lagi nak habis Cemperai. Cemperai Boardwalk. Pokoknya yalah, kita lalu tadi kat sana. Kalau kita masuk ke hutan, masuk ke sini. So tapi kita datang daripada Cemperai Boardwalk. So sekarang kita ke Reservoir. Straight lalu ke hutan pula.
Tengok sana sekumpulan monyet. Ada monyet yang sedang menunggu. Tapi monyet di sini nampak macam okey, tak kacau orang. Ada sama sendiri. Yang ini nampak. Tengok guys, pokoknya. Pokok tinggi-tinggi cantik pula. Tengok. Tengok. Tengok 0.5 km lagi. 9.5 km. Kita hampir sampai ke MacRitchie Reservoir Park. Di hadapan sana. Tengok. Puan Lisa kita masih lagi mengambil gambar di hujung sana. Cantiknya pokok dia. Ni apa nama? Pokok hujan. Pokok tahan hujan. Okay, kita ada apa nama tempat ni? Kita ada submerged boardwalk sini. So, kalau hujan dia akan bertapung air lah. Tapi kita tak gila sana lah, dah penat. Next time pula kita dah nak balik. Pokok-pokok sini lepak petang ni.